Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini merupakan hari ke-19 PKP dilaksanakan sejak daripada PKP pertama, dan hari ini merupakan hari kelima PKP kedua dilaksanakan. Seperti biasa, saya ingin melaporkan tentang situasi keselamatan dan juga situasi pematuhan seperti yang dibentangkan oleh pihak PDRM sewaktu mesyuarat khas menteri-menteri setiap pagi. Semalam 4 April, PDRM bersama dengan ATM telah mengadakan sebanyak 745 sekatan jalan raya di seluruh negara dan melakukan pemeriksaan ke atas 331,839 kenderaan. Sebanyak 25,554 pemeriksaan mengejut telah diadakan di seluruh negara dan sebanyak 4,399 premis telah diperiksa oleh pihak berkuasa. Saya ingin mengingatkan bahawa pihak ATM bagi membantu pihak polis juga telah menggunakan drone untuk memantau pergerakan di kawasan-kawasan tertentu. PDRM telah menahan sebanyak 368 individu di sekatan jalan raya dan rondaan kerana individu tersebut melanggar arahan dan juga melanggar pematuhan PKP. Jelas daripada jumlah tangkapan semalam iaitu 368 menunjukkan hari ini semalam juga terdapat pengurangan dari segi jumlah mereka yang ditangkap berbanding dengan hari sebelumnya iaitu 413 tangkapan, dan ini menunjukkan penurunan jumlah penangkapan kepada 11%. Jadi saya dah sebut semalam bahawa ini merupakan satu trend yang baik yang boleh kita anggap sebagai pematuhan rakyat terhadap segala perintah yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Jumlah direman daripada jumlah tangkapan tersebut adalah sebanyak seramai 309 individu dan 59 individu telah pun dijamin. Walaupun masih ramai lagi yang masih diengkar dengan arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Saya ingin merayu kepada semua supaya kita boleh memberikan kerjasama kepada pihak polis waktu pihak polis menjalankan tugas mereka. Kalau kita lihat kes-kes yang melibatkan penjara dan sebagainya, bukan saja berpunca daripada kesalahan gagal mematuhi PKP, tetapi kerana kes-kes lain seperti menghalang tugas pihak berkuasa biasanya. Jadi selain daripada kes pelanggaran arahan PKP, terdapat kes-kes lain yang merekanya dituduh di bawah kanun keseksaan. Bukan lagi Akta 342 Kementerian Kesihatan, tetapi dituduh di bawah kanun keseksaan yang membawa hukuman yang berat. Sebab itulah ada dihukum sehingga 8 bulan dan sebagainya. Jadi saya harap siapa yang apabila ditahan oleh pihak polis dan sebagainya, tolong beri kerjasama kepada pihak polis. Jangan cuba untuk menghalang tugas mereka, memaki hamun mereka dan sebagainya, kerana akhirnya tindakan lain akan dilakukan. Seperti saya katakan bahawa mod dari segi penguasaan pihak polis telah pun berubah daripada menasihat kepada tegas dan kini kepada keras. Suka saya nyatakan bahawa apa yang dilakukan oleh pihak polis tidak lain dan tidak bukan untuk menjaga keselamatan dan nyawa rakyat di negara ini.
Jadi pihak polis melakukan ini adalah untuk membantu kita semua. Jadi berilah kerjasama kepada pihak polis yang menjalankan tugas mereka. Sanitasi awam terus dilaksanakan. Semalam sanitasi awam telah pun dilaksanakan, iaitu di proses Nyah Cemar telah dilaksanakan di 83 kawasan di 11 negeri termasuk 41 di Johor dan 13 kawasan di Kuala Lumpur. Dan seperti saya kata, tumpuan diberikan kepada kawasan-kawasan merah, iaitu kawasan yang mempunyai risiko yang tinggi. Antara kawasan di Nyah Cemar semalam termasuklah rumah ibadat, pasar awam, pasar raya dan kawasan perumahan. Seperti yang saya sebutkan di dalam PCPC yang lepas, bahawa bukan saja di Nyah Cemar dilakukan di kawasan awam tetapi juga di kawasan perumahan, khususnya rumah PPR. Semalam proses Nyah Cemar dilaksanakan di 32,268 unit rumah PPR. Pengurusan pusat kuarantin. Semalam saya percaya terdapat kekeliruan dari segi laporan. Saya pun menonton berita dan sebagainya. Jadi semalam dilaporkan 90 pusat kuarantin telah pun dibuka. Itu kenyataan saya. Tetapi ditambah lagi bahawa ianya akan menampung 40,000 rakyat kita yang akan dikuarantin. Sebenarnya tak betul. Ya, bukan 90 pusat untuk menampung 40,000. Ya. Sebenarnya pusat kuarantin yang telah pun diwarta sebanyak 551 pusat kuarantin telah pun diwartakan oleh kerajaan. Dan 551 pusat kuarantin inilah yang saya sebut, yang saya nak tekankan, mampu untuk mengawal lebih daripada 40,000 yang sesiapa saja yang dihantar ke pusat kuarantin. Sehingga hari ini 107 stesen telah pun beroperasi sepenuhnya. Semalam 90, hari ini ditambah lagi menjadikan 107 stesen. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seperti kita tahu, media-media sosial dan media-media biasa ke masih lagi melaporkan kadang-kadang berita yang agak kurang tepat. Ada yang melaporkan kononnya makanan sudah pun berkurangan. Saya ingin memberikan jaminan daripada kenyataan dan laporan yang dikeluarkan oleh Menteri Pertanian. Saya ingin nyatakan bahawa makanan adalah mencukupi. Jadi tidak perlu rakyat merasa bimbang, rakyat ragu-ragu tentang cukup atau tidaknya makanan untuk mereka. Makanan adalah mencukupi. Kenyataan daripada Kementerian Pertanian jelas menunjukkan bahawa tidak perlu ada panic buying dan sebagainya kerana makanan masih mencukupi dan mampu untuk menampung. Tuan-tuan dan puan-puan, kita juga dimaklumkan mengenai terdapat rungutan kononnya ada kenaikan harga yang mendadak untuk setengah-setengah produk ataupun barangan makanan. Kita dimaklumkan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna bahawa penguatkuasa KPDN HEP sentiasa melakukan pemantauan di mana-mana premis perniagaan yang menjual produk makanan dan sebagainya untuk memastikan harga tidak dinaikkan sewenang-wenangnya oleh para peniaga. Jika ada kedapatan peniaga yang mengambil peluang untuk menaikkan harga sewenang-wenangnya, sila hubungi pejabat KPDN HEP yang berhampiran ataupun sila menelpon terus
kepada Kabinet HEP supaya tindakan tegas boleh diambil terhadap peniaga-peniaga yang mengambil kesempatan seperti ini. Kita tidak akan membenarkan sesiapa saja mengambil kesempatan sewaktu rakyat sedang kesusahan ketika ini. Terdapat juga kekeliruan tentang operasi aktiviti pertanian sewaktu PKP ini. Saya ingin menjelaskan, sudah pun menjelaskan beberapa kali bahawa setiap aktiviti dan operasi yang berkaitan dengan sektor pertanian adalah dibenarkan. Ada yang tanya, boleh ke nak tanam padi ini, boleh ke nak tabur benih padi, boleh ke pergi ke laut sebagai nelayan. Semuanya dibolehkan seperti biasa. Bukan setakat yang terlibat dari segi pengeluaran, tetapi keseluruhan rantaian pertanian yang berkaitan dengan pertanian dibenarkan. Bermakna kenderaan pengangkutan produk pertanian dibebaskan seperti biasa, tidak ada sekatan dan sebagainya. Penjualan produk pertanian di mana-mana, sebab itu kita buka lebih banyak pasar, iaitu di bawah pasar tani, di bawah farma dibuka supaya peluang dan ruang untuk rakyat memperolehi produk pertanian diperluaskan. Bermakna segala yang berkaitan dengan pertanian dibukakan, dibenarkan untuk beroperasi seperti biasa. Bukan setakat kenderaan, tetapi yang berkaitan dengan pertanian. Sebagai contoh, baja. Baja padi diperlukan, baja sayur diperlukan, kedai baja boleh dibuka. Kita benarkan untuk membuka kedai baja. Perkilangan yang berkaitan dengan produk pertanian, pembungkusan produk-produk pertanian juga dibenarkan. Jadi semua yang berkaitan dengan produk pertanian dibenarkan. Kerana kita tahu rakyat kita bergantung kepada produk-produk pertanian dan perikanan yang dikeluarkan. Jadi tidak ada masalah, tidak ada isu yang mengatakan bahawa produk pertanian dari segi kenderaan membawa produk pertanian ditahan di sekatan jalan raya dan sebagainya. Tidak timbul sebarang isu. Semalam ramai yang membangkitkan tentang beberapa isu yang saya ingin jawab. Yang pertamanya, pasar Selayang. Pasar Borong Selayang masih lagi bersesak-sesak, tidak patuh kepada SOP tentang penjarakan fizikal 1 meter dan sebagainya. Keputusan mesyuarat pagi ini supaya kita letakkan pihak polis dan pihak tentera untuk memastikan pematuhan di pasar Borong Selayang dan juga Pasar Basah Selayang. Isu yang sama juga sebelum itu dibangkitkan apabila pasar di Air Hitam, Pulau Pinang ditimbulkan hampir setiap hari. Dan saya dimaklumkan oleh pihak PDRM bahawa pasar di Air Hitam telah pun mematuhi perintah dan juga SOP yang dikeluarkan oleh pihak Kementerian Kesihatan dan juga pihak PDRM. Jadi kita akan memastikan Pasar Selayang juga mematuhi apa sahaja SOP yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Semalam juga beredar tentang surat daripada pengarah penjara mengenai kesesakan di penjara dan sebagainya. Mesyuarat telah bersetuju hari ini supaya pihak Peguam Negara, pihak PDRM dan penjara untuk membincangkan isu ini supaya dapat diselesaikan dengan segera. Isu gelandangan. Ramai yang menganggap bahawa gelandangan masih terbiar di Kuala Lumpur ini. Suka saya nyatakan bahawa pihak di BKL telah pun menempatkan gelandangan-gelandangan ini di tiga lokasi, tiga penempatan yang telah pun diwujudkan oleh pihak di BKL. Dan mereka di pusat ini diberikan makan, minum dan sebagainya. Jadi tidak timbul isu bahawa gelandangan masih terbiar tanpa pembelaan. Akhir sekali ialah isu malam tadi juga, semalam berkaitan dengan rakyat kita yang berada di pusat kuarantin di India.
yang ingin pulang tetapi belum pasti kepulangan mereka kerana sebab-sebab tertentu. Jadi kita dimaklumkan oleh Kementerian Luar hari ini bahawa Kementerian Luar sedang mengambil tindakan untuk memastikan rakyat kita dapat yang di India dapat kembali ke negara kita. Tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya hari ini rakyat kita bergantung kepada media. Media perdana, media sosial dan sebagainya. Saya amat berharap kepada pengamal media supaya beretika di dalam membuat laporan, setiap laporan yang dikeluarkan. Kerana laporan yang mengelirukan pastinya akan mengelirukan seluruh rakyat di negara kita. Dan sebab itulah saya harap pengamal media apabila menyiarkan berita, siarkanlah berita yang benar, bukan berita yang separuh benar ataupun berita palsu. Kerana berita separuh benar dan berita palsu pastinya akan terus mengelirukan rakyat dan tidak membantu kerajaan untuk menyelesaikan isu krisis COVID-19 ini. Jadi sekali lagi kepada tuan-tuan dan puan di luar sana, seluruh rakyat, please tolong patuhi segala perintah dan SOP yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Terus tinggal di dalam rumah bagi keselamatan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Stay home, stay safe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Terima kasih. Ada soalan? Datuk Sri, tadi berkenaan dengan pengawasan polis kan. Datuk Sri ada kata yang polis sudah bertukar muat daripada menasihati kepada tegas dan kini keras. Jadi wajarkah pihak polis yang mengenakan tindakan keras kepada mereka yang ingkar ini dikenakan, disiasat pula atas tindakan mereka terhadap rakyat yang ingkar ini? Macam mana? Adakah wajar polis yang menggunakan pendekatan keras kepada yang mereka ingkar ini disiasat pula kerana bertindak keras kepada inilah yang melanggar arahan PKP ini? Polis ada peraturan mereka sendiri. Jadi setiap apa yang berlaku yang melibatkan anggota dan sebagainya akan diambil tindakan dan sewajarnya oleh pihak polis ini. Jadi kita serahkan kepada pihak polis. Dan semalam Yang Berhormat Menteri Keselamatan Dalam Negeri pun telah pun membuat statement tentang isu-isu yang berkaitan dengan tindakan pihak polis dan sebagainya. Jadi kita serahkan kepada KDN. Mereka ada peraturan mereka sendiri, mereka ada SOP mereka sendiri. Jadi kita serahkan kepada mereka. Tetapi suka saya ingatkan, polis adalah manusia biasa. Ya, kita yang duduk di rumah satu hari pun terasa berbagai-bagai dalam pemikiran kita. Pihak polis tengah tu yang mengadakan sekatan jalan raya panas berhujan daripada pagi sehingga petang sehingga malam untuk membantu kita untuk menyelamatkan nyawa setiap rakyat di negara kita. Jadi kita perlu pertimbangkan, perlu kita juga memberikan pertimbangan yang sewajarnya. Saya tak boleh bayangkan kalau kita niatnya baik pihak polis untuk menyelamatkan nyawa dan sebagainya, dimaki, hamun dan sebagainya, saya percaya kadang-kadang ada yang membuat tindak balas dan sebagainya. Jadi tolong, sebab itu saya kata tolong beri kerjasama kepada pihak polis bagi membantu mereka menjalankan tugas mereka, bagi mereka menyelamatkan kita semua. Terima kasih. Sekarang ni ada macam ni Datuk Seri, isu berkenaan dalam website APAD yang mengatakan hanya pemandu e-hailing sepenuh masa saja yang boleh membuat tuntutan bantuan RM500 tu. Bagaimana pula dengan pemandu separuh masa e-hailing? Adakah pemberian wang BPN RM500 ni mereka layak atau hanya untuk sepenuh masa saja? Itu biar kita bincang dalam kabinet kerana melibatkan kementerian lain. Ya. Kementerian lain. Itu melibatkan isu lain, ya. Alright. Saya dah perbetulkan tadi, ya. Saya sebut tadi pasal tani.
Tapi dalam pengumuman awal saya, bukan namanya Pasar Tani, tetapi Pusat Jualan Barangan Segar Terkawal. Okey. Okey, Datuk Sri, mengenai keluhan penduduk di kawasan PKPD yang mereka memerlukan barangan basah di kawasan mereka. So, jadi apakah langkah kerajaan untuk memastikan bekalan basah tersebut sampai? Ya, kita di setiap PKPD, ya, PKP diperketat. Okey, seperti di Hulu Langat, seperti di Separenggam dan juga di One City One, ya. Yeah. Memang selama ini kita menghantar produk basah, ya. Yeah. Tetapi di setiap kawasan tersebut kita mewujudkan pusat, satu center untuk kita bukan saja memantau di segi pergerakan mereka, begitu juga dengan menghantar barangan kepada mereka kerana mereka tidak boleh keluar. Total lockdown, jadi mereka tak boleh keluar rumah, kita bantu mereka. Jadi mana-mana keperluan, apa saja keperluan yang diperlukan oleh mereka, mereka boleh mengadu ke pusat-pusat yang disediakan. Untuk pembelian barang sebagai contoh. Untuk diapers anak sebagai contoh. Kita tak hantar setiap rumah diapers anak, kita tak tahu siapa yang memerlukan. Susu bayi, kita tidak hantar susu bayi. Tak, mereka boleh membuat aduan kepada pusat untuk pusat itu akan membelikan barangan itu kepada mereka. Kalau mereka nak beli daging saja, dah rindu nak makan daging, mereka boleh order daripada pusat tersebut yang diwujudkan di kawasan tersebut untuk dibantu oleh pegawai-pegawai yang bertugas supaya boleh membeli daging dan sebagainya bagi pihak mereka. Ya. Kita tidak hantar semuanya kepada mereka, keperluannya berbeza-beza. Mungkin ubat gigi dah habis, jadi mereka boleh minta bantuan daripada petugas yang di pusat-pusat tersebut untuk bantu mereka. Okey, terima kasih. Soalan terakhir. Datuk Seri, apa contoh kesalahan kanun keseksaan yang dilakukan mereka yang melanggar PKP? Kemudian KBKL dah sediakan tempat untuk gelandangan, tetapi bagaimana pula di negeri-negeri lain? Dan akhir sekali, petugas dalam sektor pembersihan yang bebas keluar untuk membuat pembersihan, bagaimana kerajaan ingin mengawal penularan COVID-19 dalam kalangan mereka yang membuat kerja-kerja pembersihan? Untuk mereka yang terlibat dalam aktiviti pembersihan dan sebagainya, mereka juga perlu mematuhi setiap arahan dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan. Sebagai contoh, mesti memakai topeng muka, mesti memakai sarung tangan dan sebagainya. Jadi, apa saja yang arahan yang dikeluarkan, peraturan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan, mesti mereka patuhi. Yang kedua tadi, dari segi kesalahan. Kesalahan-kesalahan saya dah sebut tadi, kesalahan yang lain termasuklah tidak bekerjasama tadi, apa? Yang saya sebut tadi, bukan yang tidak bekerjasama dengan pihak penguasa kerajaan, pihak polis dan sebagainya, ya, tidak bekerjasama. Malah ada kes sebagai contoh yang lebih berat, ya, melanggar sekatan jalan raya sebagai contoh. Ada semalam ada pihak polis tercedera akibat dirempuh oleh penunggang motosikal yang cuba merempuh sekatan jalan raya daripada pihak polis. Jadi itu menunjukkan kesnya berbeza daripada PKP. Itu bukan di bawah Akta 342 tetapi di bawah kanun keseksaan. Jadi kalau dilanggar polis, macam-macam charge yang boleh dikenakan di bawah kanun keseksaan. Jadi selain daripada menghalang polis menjalankan tugas, juga merupakan satu kesalahan yang boleh diambil tindakan dan hukuman yang berbeza daripada kesalahan di bawah PKP tadi. Okey, terima kasih.